Maka saya bilang, nggak apa-apa kalau sudah diterima sebagai bahasa Brunei, bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, apa saja. Tapi letak saja perkataan Melayu di sana. Bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Brunei, dan setiap bahasa itu ada kekuatannya. Contohnya bahasa Indonesia itu satu bahasa yang sudah lebih terbuka daripada bahasa Melayu Malaysia, dan banyak kosakatanya lebih banyak di bahasa Melayu Indonesia berbanding dengan bahasa Melayu Malaysia. Dan ini maka nasionalisme kita haruslah dikolonisasikan sehingga kita mengangkat rumpun sebagai identitas kita bersama, identitas nasional kita. Maka kalaulah kita bisa bilang Melayu Bugis, Melayu Minang, Melayu Bawayan, ya itu kan lebih hebat lagi kerana itu mengikat secara budaya kita kan. Dan banyak budaya dan produk-produk budaya kita yang kita menjadi yang kita berbagi bersama. You share together, right? Yang dikatakan Melayu itu apa? Nombor satu, orang Melayu itu mestilah beragama Islam. Maknanya, kalaupun kulit dia color sama dengan kita, tapi kalau dia tidak beragama Islam, dari segi perlembagaan dia bukan Melayu. Yang kedua, mengamalkan adat budaya Melayu. Yang ketiga, bertutur menggunakan bahasa Melayu. Kemudian yang keempatnya, lahir sebelum Hari Merdeka. Sama ada di Persekutuan atau Singapura, atau pada Hari Merdeka telah bermustautin di Persekutuan atau Singapura. Melayu di tanah semenanjung luas maknanya. Jawa itu Melayu. Tadi kan saya sebut. Jawa pun dikira Melayu. Bugis itu Melayu. Bugis itu Melayu. Banjar juga disebut Melayu. Minangkabau memang Melayu. Aceh pun Melayu. Aceh memanglah. Arab, Pakistan semua Melayu. Saya jumpa orang-orang kanan di Indonesia. Dia kata Bapak Anwar yang dulunya pembangkang sekarang sudah jadi kerajaan. Dia kata tanya. Tapi ada lagi beberapa komen lain yang dia bagi tahu yang saya akan ucap selepas itu. Jadi dia kata kenapa Malaysia tidak gunakan perkataan oposisi. Opposition dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayunya oposisi. Sebab pembangkang itu seolah-olah macam rebel, pemberontak. Bertengkar-tengkar dengan macam ulu langat. Jadi kita tak mau konotasi itu. Kita minta supaya pembangkang itu ditukar dengan yang lebih lembut, Yang Amat Speaker. Maka dicadangkan perkataan opposition itu dinamakan oposisi. Kerana konotasi pembangkang yang digunakan begitu lama menyebabkan perangai dan jadi macam membangkang-bangkang. Jadi tak elok. Ini tidak sepatutnya di dewan yang mulia ini, tetapi perkataan itu digunakan seolah kita nak bergaduh-gaduh. Maka saya syorkan gunakan perkataan oposisi. Dalam peraturan mesyuarat di sini, peraturan mesyuarat di sini, kita peraturan mesyuarat dia hanya sebut satu perkataan, ketua pembangkang. Saya tak tempat baca yang lain sebab saya masih nak hafal perkara 36 dan 37. Jadi sekarang ni saya sepintas lalu saya tanya kawan-kawan, dia kata hanya sebut satu perkataan, ketua pembangkang. Yang lain tak disebut. Maka sekarang kita ubah sikit, Yang Amat Speaker yang hebat, supaya kita bawa perubahan, supaya nampak kita ni macam adik-beradik lah. Bukan di parlimen ni dituduh kita macam-macam, menempik-nempik apa dan sebagainya. Tak, saya di antara orang yang cukup hormat dan yang cukup beretika, lembut-lembut. Boleh minta sedikit bersidang. Saya tak mau mendengar suara-suara menjerit-jerit. Kita cakap dengan elok. Jadi kita tukar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat Kata Per Kata. Video yang sudah kita saksikan adalah video dari Profesor Malaysia atau Profesor Malaides, juga penggalan video pada sebuah sidang parlemen. Dalam video tersebut, Profesor Halusinasi Alam Melayu mengatakan tentang bahasa serta kebesaran Melayu, yang semuanya dimelayukan atau disebut Melayu. Dan juga, dalam sidang parlemen pun ingin memelayukan kosakata bahasa Indonesia, yaitu kata oposisi. Kata oposisi dianggapnya sebagai bahasa Melayu, untuk menggantikan kata pembangkang. Karena menurutnya kata oposisi jauh lebih halus dan sopan untuk diucapkan dan didengar. Jika para profesor halusinasi alam Melayu mengatakan kalau bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, serta daerah-daerah yang ada di Indonesia dianggapnya sebagai Melayu, dan juga kata oposisi yang sudah jelas-jelas adalah kosakata bahasa Indonesia, namun dianggapnya sebagai bahasa Melayu, lalu bagaimana dengan berita yang beredar saat ini, tentang Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang selalu menggunakan kata ketimbang?
Kata ketimbang yang selalu digunakan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebenarnya adalah kosakata yang berasal dari bahasa Jawa. Kata ketimbang pun akhirnya dimasukkan ke dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, dikarenakan kata ketimbang sudah sangat familiar dipergunakan oleh masyarakat Indonesia. Kata ketimbang adalah sinonim dari kata daripada, yang dipergunakan untuk sebuah kalimat kata perbandingan pada sesuatu. Namun mengapa kata ketimbang saat ini sedang dipermasalahkan oleh sebagian besar masyarakat Malaides, yang seolah-olah menjadi alat politik untuk menyerang lawan politiknya? Ada yang membela Anwar Ibrahim, ada pula yang mencela serta merendahkannya. Untuk lebih jelasnya, berikut ini adalah videonya. Kerana kita pastikan kadang-kadang pembayaran di pengurusan itu terlalu tinggi ketimbang tugas mereka atau keuntungan syarikat. Ketimbang-ketimbang ni saya cek dalam Kamus Dewan, tak ada petang ketimbang. Saya baca dalam internet, dalam WhatsApp, ketimbang tu kencing, tipu dan sembang. Apa pandangan Larut? Tuan Ketua, saya tak nak masuk campur bab ni. Ini kena belajar bahasa juga sedikit. Macam ketimbang. Saya tanya dia orang bahasa. Istilah ini, dia ikut zaman. Dia apa yang disebutkan keperihalan keadaan. Ini teori bahasa, context of situation. Orang guna, dia guna. Dulu tidak ada alaf, tidak ada mampan, tidak ada ketelusan. Tetapi bila kita gunakan, dia orang bahasa teliti, terutama ucapan belanjawan, dan dia rasa sesuai, dia kembangkan. Dan saya sama setuju dengan Bra supaya kita memperkasakan bahasa. Sangat memalukan daripada politikus sampah Perikatan Nasional, terutamanya ahli parlimen Hulu Terengganu, sahabat-sahabat semua, yang menghina bahasa yang digunakan oleh Perdana Menteri kita, iaitu ketimbang, katanya kencing, tipu dan sembang. Ini antara perkara yang sangat-sangat memalukan di dalam Dewan Rakyat. Dan ingatkan, ya, ada kemudahan internet dan Google ini, maka ahli parlimen ini senanglah untuk mencari maksudnya. Rupa-rupanya dengan bantuan Google dia masih bebal untuk mencari maksud, ya, ketimbang ini, sahabat semua. Assalamualaikum. Kuala Lumpur, Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim ketimbang ketipung ke Afrika Selatan, wawenang wawekang wawili tata kelola tata kelaut, kemunafakan, kebertayangan, kegampangan, walanon madanon bersama-sama Zahid Hamidi Ponorogo. Inilah walaupun yang tiada modal sampai mempertikaikan kosakata tahap tinggi yang PMX gunakan. Saya ni nak cakaplah, apa salahnya PMX nak gunakan perkataan ketimbang dalam pembentangan belanjawan 2025? Sebab kita tahu bahawa perkataan ketimbang tu dah diterima oleh Dewan Bahasa dan Pusaka. Dan ia ialah salah satu perkataan daripada kosakata tahap tinggi. Jadi, adakah pertikaian walaupun tak ada perkataan yang PMX gunakan tu akan memberikan kesan kepada rakyat? Adakah pertikaian yang macam ni akan memberikan kesan kepada rakyat? Sebab itulah saya ni nak cakap lah, walaupun mereka tiada modal, sampai mereka ni sanggup mempertikaikan apa-apa saja yang PMX gunakan. Dan ia tidak akan membantu mereka pun. Jadi, saya ni nak cakap lah, Anwar Ibrahim lebih baik ketimbang Muhyiddin dan Haji Hadi. Sekali PMX guna perkataan ketimbang, menggelupur setengah orang. Engkau ni dah kenapa? Dia guna perkataan ketimbang kau marah. Dia tak ambil gaji pun kau menggelupur. Okey lah tu, tak ambil gaji. Kan boleh jimat duit kerajaan. Katakan nak uruskan hutang kerajaan. Orang putih kata tu apa? Lead by example. Macam tu lah. Okey guys, baru-baru ni masa PMX membentangkan belanjawan 2025 beberapa perkataan-perkataan yang mungkin kita tak pernah dengar ni telah pun mencuri tumpuan. Antaranya adalah ketimbang. Pada asalnya saya pun tak tahu apa tu ketimbang. Tapi ini bukan kali pertama PMX gunakan perkataan tu. Sebelum ni pun dia pernah gunakan perkataan tu. Tapi kita ambil pendekatan positif lah. Belajar lah. Bila saya buat research sikit, baru saya tahu ketimbang ni bermaksud perbandingan di antara dua perkara. Bukan susah sangat pun. Tapi kan guys, ada satu benda yang saya tak boleh faham tau. Ada orang tu dengar perkataan ketimbang yang berasal daripada bahasa Jawa ni, bukan main dia mengelupur lagi. Tapi kau tahu tak, generasi sekarang ni banyak menggunakan bahasa-bahasa yang rosak dan kotor daripada bahasa barat yang dijadikan bahasa perbualan seharian. Kau tak marah pula. Tapi bila dengar perkataan ketimbang, kepanasan.
Tengok bahasa barat yang rosakkan bahasa Melayu ni, oh tak kisah. Salah ke? Tak salah pun. Bukannya bahasa tu bahasa yang tak elok pun. Okey, pelajar-pelajar, hari ni kita nak belajar perkataan ketimbang. Apa maksud perkataan ketimbang? Jangan nak mengarutlah. Perkataan ketimbang ni tak ada dalam kamus dewan. Jadi, ianya benda yang sengaja diada-adakan. Geng, dalam VTT ini ada dua perkara yang saya akan nak jelaskan kepada korang dan kepada walanun-walanun sedunia yang taksub, yang bingai lah kita katakan. Yang pertama, korang dengar adalah apa PMX katakan dalam perbentangan bajet baru-baru ini. Korang dah tengok bukan? Apa kata Perdana Menteri? Satu perkataan ketimbang. Apabila saya memeriksa bahawa perkataan ketimbang ini tidak ada dalam kamus dewan. Mana datang perkataan ketimbang? Sedangkan dalam kamus dewan tidak terdapat perkataan tersebut. Oh, rupanya kamus dewan tak ada, tapi kamus Papanun ada. Apa maksud perkataan ketimbang? Jangan nak mengarutlah. Perkataan ketimbang ni tak... Dah tua pun bodoh. Teruk betul lah puak-puak pembangkang ni. Selepas belanjawan tahun 2025, masing-masing meroyan dari atas sampai bawah. Aduh, sampai perkataan ketimbang pun jadi isu. Ni aku nak bagi tahu dekat hampa. Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, memang selalu menggunakan perkataan ni. Mai sini aku nak bagi tahu dekat hampa. Yang pertama, penggunaan ketimbang ni memartabatkan bahasa Melayu. Anwar Ibrahim ni menghargai kepelbagaian kosakata yang ada. Yang kedua, Anwar Ibrahim ni seorang pencinta sastra. Dengan istilah ini, dia dapat menambahkan keindahan bahasa dalam wancana politik. Yang ketiga, ketimbang ni membantu kita menyampaikan perbandingan dengan lebih tepat. Ia adalah usaha untuk gunakan bahasa yang lebih bermakna. Ketimbang. Tiba-tiba perkataan ini popular sebab disebut beberapa kali oleh PMX. Ketimbang ini berasal dari perkataan Jawa, daripada bahasa Jawa, dan kemudian menjadi bahasa Indonesia. Dan sudah umum digunakan dalam bahasa Indonesia. Dalam kamus Dewan Bahasa memang tidak ada perkataan ketimbang. Tetapi dalam kamus umum bahasa Indonesia ataupun KUBI, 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 kamus umum bahasa Indonesia, ketimbang bermakna sama dengan daripada. Daripada. Baru-baru ni. Maka walak-walaun pembangkang pun dalam parlimen, ahli parlimen Hulu Terengganu menyindir Perdana Menteri. Konon-kononnya perkataan ketimbang itu adalah kencing, temberang, sembang. Nampak? Sebab apa mereka ini low class, mereka ini level dia setakat macam tu sahaja. Sedangkan kalau buka dewan, ni dewan pula kamus bahasa Indonesia, perkataan ketimbang membawa maksud perbandingan antara dua perkara. Timbang dua perkara. Boleh buka kamus Dewan Bahasa Indonesia, ada ketimbang. Jadi pembangkang dia tak ada modal, dia tak tahu nak serang apa daripada segi belanjawan, inisiatif-inisiatif peruntukan yang diumumkan oleh Datuk Seri Anwar, Menteri Kewangan. Dalam belanjawan itu semua perfect, meningkat. Untuk hal ehwal Islam meningkat. KPM pendidikan dapat belanjawan yang terbesar dalam sejarah. Semua meningkat. Jadi mereka cari apa? Modal mereka menyerang bahasa ataupun perkataan yang digunakan oleh Perdana Menteri. Lekeh tak lekeh pembangkang hari ini. Ketimbang itu perkataan baru. Boleh pergi Google lah. Setelah melihat keseluruhan videonya, bagaimana menurut sahabat kata per kata, dan silahkan berikan komentar. Begitulah pola pikir warga Malaides, beserta para profesor-profesornya, bahkan hingga para pejabat negara, yang selalu memiliki pemikiran yang tidak pernah konsisten dalam segi apapun, namun mereka selalu merasa dirinya memiliki IQ tinggi. Mereka sebenarnya adalah kaum yang telah kehilangan identitas jati dirinya, yang hidup dalam sebuah negara. Cukup sekian pembahasan kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.